Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam bahagia Saya ucapkan terima kasih kepada semua rakan-rakan Aliam Perhormat Perikatan Nasional Yang dapat bersama dalam PC kita pada tengah hari ini Alhamdulillah selepas kita mengadakan beberapa PC pada tiap-tiap minggu dalam sesi parlimen kali ini kita dapat menjelaskan beberapa isu yang telah pun kita bangkitkan dalam parlimen dan juga nak menerangkan dengan lebih jelas akan kedudukan kita. Hari ini saya nak menjelaskan tentang keadaan di mana sudah ada banyak suara-suara yang dikeluarkan oleh ramai ahli-ahli parlimen kerajaan termasuklah mereka backbenchers yang saya perhatikan seolah-olah apa ni pindaan pelambagaan yang mendapat 148 undi itu satu kemenangan yang besar. Saya nak jelaskan 148 tu hanya cukup makan. 147 tak pun lulus perlembagaan jadi tak payahlah nak cakap seolah-olah ia merupakan satu reform kalau benar sepatutnya semua ahli-ahli parlimen kerajaan kena ada dalam parlimen untuk menyokong pindaan perlembagaan tersebut hari ini apabila kita di pihak pembangkang abstain ataupun uh, tidak, tidak, tidak berkecuali uh, maknanya berkuacu, berkecuali uh, bukan bermakna kita menolak ada perbezaan di sini, dalam uh, kita kertas undi itu dia ada tulis itu, satu sokong satu tolak satu tidak mengundi tidak mengundi itu bermakna kita berkecuali, mengapa kita berkecuali, ini yang saya ingin jelaskan bahawa Uh, bila kita berkecuali adalah kerana kita nak mendapat ketegasan uh, Dalam menentukan apa saja undang-undang yang nak dibawa uh, dalam parlimen itu Biarlah sesuatu yang benar-benar jelas Yang jadi masalah kita adalah kerana tak jelas uh, Mereka mengatakan lulus dulu yang itu kemudian baru masuk PSA Bila nak bawa PSA saya nak terangkan bahawa bila PSA dalam perdebatan PSA itu terlalu ramai saya nak hanya bagi contoh beberapa contoh bad uh, banker uh, ketuanya uh, paya besar membangkitkan banyak isu salah satunya isu peruntukan pusat khidmat dia kata kena ada jelas di situ dan uh, kerajaan tak ambil peduli pun backbencher itu melalui ketuanya sendiri, ketua backbencher tu telah pun memakitkan isu itu. Bangi pindaan peraturan mesyuarat dibangkitkan sama. Pasir Gudang lagi lagi apa ni sesuatu yang lebih jelas seperti apa yang kita bawa. Alih-alih parlimen kita pun membawa dan membahaskan isu ini iaitu telah pun mempersoalkan tentang kedudukan yang di-Pertuan Agong yang jelas dalam uh, Apa ni, rang undang-undang tersebut, dalam akta tersebut Kerana uh, kenapa kita takut nanti tindakan perundangan boleh berlaku di situ Mengapa pula yang Pertuan Agong yang mencadangkan Selepas berbincang, apa ni Inilah perkara, perkara yang saya rasa ganjal, eh, janggal Perkara yang janggal ini yang menyebabkan kita rasa Eh, janganlah kita beri sokongan ini dulu jadi sebab itu kita minta ditangguhkan. Bukan kita tak sokong, kita mahu. Saya banyak perkara, perkara akta yang dibawa atau orang undang-undang yang dibawa dalam uh, parlimen ini, ada yang kita sokong, ada yang kita tolak dan ada yang kita abstain, yang kita tidak mengundi. Yang ini kita abstain. Yang menyokong pernah kita sokong. Rang undang-undang kewarganegaraan kewarga yang dibawa oleh Kementerian Dalam Negeri, kita sokong dan yang kita tolak pun ada kita tolak contohnya uh, rang undang-undang tentang uh, kuasa, kuasa apa komunikasi dan imuniti kuasa asing itu kita tolak sebab kita rasa tak mempertahankan dari segi sovereignty ini perkara, -perkara yang kita fikir adalah sesuatu yang jelas jadi tak payahlah nak spin story mengatakan bahawa anakkah ha, dia ha, pembangkang hanya tahu nak menolak saja mana kita tolak yang to, yang sokong pun kita sokong yang tolak pun kita tolak yang kita tak mengundi pun kita buat sama. Kita basically apa yang kita lakukan adalah mengikut sesuatu yang memberi keadilan kepada semua pihak. Itu kita lakukan. Maka saya nak bagi contoh kali ini bila kita tolak sebab kita takut Dalam keadaan keyakinan kita kepada kerajaan ini Menyebabkan kita kata bolehkah kita terima janji-janji mereka ni Sebab saya berbincang juga dengan mereka Dengan pihak kerajaan Dan mereka kata tak apa lepas ni kita pindah lah Sebila kita nak pindah ni Pernah tak kita tengok Akta anti lompat parti Kita tak bersetuju dan akhirnya kita minta Supaya kerajaan tubuhkan Jawatan kuasa khas special select committee untuk membincangkan perkara itu. Kerjaan buat. Selepas kerjaan dah buat, itu pun ada lagi kelompongan. Itu telah kita bincang secara mendalam. Ada kelompongan. Apabila hari ini, masing-masing telah uh, define mengikut kehendak mereka sendiri. Yang itu yang kita takut. Kita tidak mahu perkara ini boleh berlaku sekali lagi. Sebab itulah saya minta supaya semua Men, semua jelas Bahawa tak payah nak spin story Bahawa kita ni lah uh, Kumpulan yang nak menolak reform Reform tu biar betul Secara nak melakukan reform Proses tu biar berlaku dengan adil Itu yang kita mahukan Kalau proses dapat dilakukan secara adil Tubuhnya tahan kuasa Bincang semua pihak InsyaAllah kita akan sokong Ini tidak kita tengok Hanyalah uh, dari segi sudut satu pihak saja, Iaitu Uh, staffing untuk uh, dalam dewan uh, atau dalam parlimen saja yang diberi penekanan yang lainnya tidak ada sebab itu boleh dibangkitkan oleh ramai ahli-ahli parlimen daripada pihak kerajaan sendiri itu menunjukkan bahawa uh, banyak lagi kelompongan atau perkara, -perkara yang tak jelas Dia kita one day before... uh, dan mereka kata oh ini telah pun ada perbincangan dengan uh, pihak pembangkang saya nak maklumkan Dia tiba pukul Pukul 2 Kalau tak silap saya Saya dijemput oleh Dewa apa di speaker Pada pukul 12 tengah hari Selepas perjumpaan dengan saya Perjumpaan dengan ketua WIP Dua-dua parti PAS dan juga uh, Bersatu Itu yang telah pun dibincangkan Dalam masa uh, tak berapa jam Sebelum dibentangkan uh, Undang-undang tersebut jadi jelas bahawa Janganlah nanti ada orang kata eh, Ini mereka nak bulldoze ni Kerana uh, ada perkara-perkara tertentu yang mereka mahu Contohnya staffing Lepas ini ada kuasa Bolehlah lantik sesuka hati Ini ada orang cakap Tapi kata, saya kata tak mungkin lah Sebab saya kenal sangat uh, Speaker, kedua-dua speaker yang ada Dewan rakyat dan Dewan negara uh, Mereka tidak akan lakukan ini Mereka tidak akan lantik Anak Kroni dan sebagainya apabila apa ni lulusnya atau tu nanti saya saya yakin itu tidak akan berlaku walaupun ada orang bercakap tapi saya rasa tidak akan berlaku di masa hadapan.